Perdana Menteri telah pun tiba bersama dengan isteri, iaitu yang amat berbahagia Datin Seri Rosmah Mansor juga turut hadir. Sama-sama yang pasti, kita juga dapat merasakan bagaimana Yang Amat Berhormat sanggup hadir untuk sama memberi sokongan kepada atlet negara kita dan juga secara keseluruhannya untuk Sukan Para ASEAN ke-9 2017 ini. Ladies and gentlemen, for those who are able, please rise for the national anthem of Malaysia, Negaraku. Hadirin sekalian, bagi anda yang mampu berdiri, kami pohon agar anda terus berdiri untuk menyanyikan lagu Negaraku. Baik, Negaraku telah pun berkumandang di Stadium Nasional Bukit Jalil dan ketika ini terus bersama dengan rakan tugas Rasdi Jumaat dan juga Izzuan Muhammad Noor. 7 lagu kebangsaan, lagu Negaraku telah pun berkumandang sebelum upacara perasmian Sukan Para ASEAN 2017 edisi ke-9 ini membuka tirainya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke Stadium Nasional Bukit Jalil bagi upacara perasmian pembukaan Sukan Para ASEAN edisi ke-9. Sama saya rakan setugas. Saya Zuan Mamanor untuk membawakan gambaran terkini dari Stadium Nasional Bukit Jalil ini. Dan sama-sama kita berikan perhatian bagi persembahan dan pembukaan dan seterusnya. Gentlemen, please welcome the flags of the 11 participating countries, along with the Federation and Addition flags. Tuan-tuan dan puan-puan, kami persembahkan bendera 11 negara peserta bersama dengan bendera Persekutuan Sukan Para ASEAN dan bendera edisi ke-9. The flags are carried by the Malaysian Armed Forces, led by the Royal Malaysian Navy. Bendera-bendera ini dibawa masuk oleh Angkatan Negara Peserta bersama dengan Bendera Persekutuan Sukan Para ASEAN dan Bendera Edisi ke-9 yang dibawa masuk oleh Angkatan Tentera Malaysia, didahului oleh Tentera Laut Diraja Malaysia. Upacara perasmian ini turut dihadiri oleh Perdana Menteri Malaysia Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Tun Haji Abdul Razak dan isteri yang amat berbahagia Datin Seri Rosmah Mansor untuk terus membakar semangat juang atlet-atlet kelainan upaya Malaysia untuk mereka membuktikan sebagai pada yang telah dilaksanakan oleh atlet negara khususnya dalam Sukan C edisi ke-29 lalu. Satu penanda aras yang cukup tinggi dan untuk hari yang pertama langkah kanan untuk atlet kelainan upaya negara. Jadi
di Bendera Kejohanan untuk kali ketiga diarak di bumi Malaysia selepas 2001 dan kemudiannya Malaysia sekali lagi diberikan peranan selaku tuan rumah pada tahun 2009 untuk menggantikan Laos yang tidak bersedia ketika itu. Dan kali ini sekali lagi Kuala Lumpur akan diwarnai dengan kelibat para atlet kelainan upaya untuk mereka beradu tenaga membuktikan keupayaan setelah mereka berempas pulas dengan misi masing-masing untuk negara. Of the 9th ASEAN Para Games, Kuala Lumpur. Maskot. This is the first appearance of Para who uses a wheelchair Kuala Lumpur 2017. He is a true representation of strength and endurance with all the attributes of the Malayan Tiger. Rimau adalah singkatan kepada respect atau hormat, integriti, berwibawa, move, tangkas. Rimau. Attitude, bersikap positif dan juga unity kalinya, ataupun bersatu. Rimau, para yang menggunakan kerusi roda melambangkan kekuatan, kecekalan seekor harimau Malaya. Ini adalah para rimau. Sebenarnya simbolik kepada sukan para ASEAN untuk edisi kali ini. Seterusnya mereka bersiap sedia untuk menerima kehadiran perarakan masuk kontingen-kontingen yang akan diperkenalkan satu persatu sebentar lagi. Ladies and gentlemen, please welcome the athletes of the 9th ASEAN Para Games. Brunei Darussalam. Selamat datang Brunei Darussalam. Brunei Darussalam akan menyertai tiga jenis sukan, olahraga, tenpin bowling dan juga berbasikal untuk edisi kali ini. Dengan ketua kontingen mereka ialah Rosmadi Haji Mat Daud. Sambil pembawa bendera ialah Syaril Haji Jumaat selaku atlet Merajam Lembing untuk kontingen olahraga pasukan Brunei Darussalam. All the best, Brunei. Menyaksikan bagi kontingen pasukan Brunei dua tahun lalu di Singapura, mereka pulang dengan 3 emas, 3 pingat perak dan juga 6 pingat gangsa. Jadi
Pastinya pencapaian yang dilakukan di Singapura mahu diatasi pada edisi ke-9 kali ini di Kuala Lumpur. Cambodia, Chom Rik Song, Cambodia. With a contingent size of 70 athletes, they are led by Chef de Mission Yi Vyasna and their flag bearer is Yav Vanak. Swimming. Cambodia has the highest number of athletes competing in athletics with 17 athletes. Seterusnya Kemboja dengan menyaksikan 70 atlet mereka akan bertanding pada edisi kali ini. Diketuai oleh Chef de Mission Yi Vyasna dan pembawa mereka adalah Yav Vanak yang akan bersaing dalam sukan renang. Menyaksikan bagi Kemboja, mereka akan bersaing dalam 10 acara sukan yang menyaksikan penyertaan terbesar mereka adalah menerusi sukan olahraga yang melibatkan 17 orang atlet secara keseluruhan. Pencapaian terbaik bagi kontinjen Kemboja bermula pada tahun 2011 dan 2014 sampai bila mereka berjaya merangkul 3 pingat emas, 4 perak dan 2 pingat gangsa. Indonesia has a contingent the size of 191 athletes led by Chef de Mission Bayu Rahadian. Indonesia's flag bearer is Anto Boy. Powerlifting. Indonesia were the second overall winners of Singapore 2015. Watch out for their star athlete, Nengah Widasi, powerlifting champion, and their athletes in table tennis, chess and badminton. Selain kejayaan dengan 113 pingat emas, selaku menjadi tuan rumah pada 2011, kejayaan terbaik Indonesia ialah pada tahun 2014 di Naypyidaw apabila mereka berjaya mengungguli pungutan pingat secara keseluruhan dengan 99 pingat emas, 69 perak dan 49 pingat gangsa. Sementara dua tahun lalu, mereka menghuni di tangga kedua di belakang Thailand dengan 81 emas, 74 perak, 63 pingat gangsa. Dan bagi pasukan Indonesia, mereka mengharapkan pungutan 130 hingga 145 pingat emas untuk edisi kali ini. Lao PDR is led by their chef de mission, Dr. Bodhi Sunny Prasud. Their flag bearer for this evening is Pia from the athlete of powerlifting. Lao will be competing in 6 sports in these games. Good luck, Lao. Seterusnya adalah kontingen Laos dengan menyaksikan mereka hadir menerusi 50 orang atlet diketuai oleh Chef de Mission Dr. Bodhisani Prasut sambil pembawa bendera untuk kontingen Laos kali ini adalah Pia yang merupakan atlet angkat berat dengan menyaksikan kontingen Laos akan mengambil bahagian dalam 6 sukan pada edisi kali ini. Bagi edisi ke-9 ini, Laos mensasarkan 1 emas, 4 perak, 7 pingat gangsa. Mereka mengharapkan catatan terbaik berbanding kepada beberapa edisi sebelum ini, 8 edisi sebelum ini di mana mereka gagal memperoleh sebarang pingat emas. Terbaik ialah pada tahun 2003 dengan 3 emas, 3 perak dan 1 gangsa. Sementara pada tahun 2014 mereka memperoleh 3 emas dan 3 perak dan 3 gangsa. Manakala 2 tahun lalu mereka sekadar memiliki ataupun berada di tangga ke-10 dengan 2 emas, 2 perak dan 3 pingat gangsa. Jadi 1 emas adalah sasaran yang realistik berdasarkan kemampuan atlet mereka untuk memperbarui pungutan pingat sebelum ini. Myanmar. With a contingent of 120 athletes, Myanmar is led by Chef de Mission Myo Min. Myanmar's flag bearer is Si Tu Min, table tennis. Watch out for Myanmar in athletics, swimming and wheelchair basketball. 16 emas, 17 perak dan juga 29 pingat gangsa. Itulah pencapaian untuk kontingen Myanmar di Singapura pada 2 tahun lalu. Kali ini untuk edisi 2017,
Mereka mengharapkan kehadiran 120 orang atlet yang diketuai oleh Jadomishan Mio Mint akan mampu untuk mengatasi pencapaian di Singapura. Antara sukan yang perlu diberikan perhatian untuk kontinjen Myanmar adalah mesti olahraga, renang dan juga bola keranjang kerusi roda. Antara kejayaan pasukan Myanmar pada edisi pertama, mereka berjaya merangkul 36 pingat emas, diikuti pada tahun 2003 dengan 24 pingat emas, 12 perak, 12 gangsa untuk berada di tangga keempat, dan tahun lalu mereka menghuni di tangga keenam. Sambil itu, kontinjen yang keenam langkah masuk ialah dari Filipina. Of 110 athletes, Philippines is led by their chef de mission, Gerardo Rosario. They are led by their flag bearer, Menandro Redor, an athlete of chess. Pada edisi kali ini, Filipina mensasarkan 27 pingat emas dan mereka mengharapkan lebih daripada para atlet mereka, biarpun 27 yang disasarkan. In 2019 and are competing in 12 out of 16 sports this year. Dua tahun lalu, Filipina menghuni di tangga ketujuh dengan 16 pingat emas, 17 perak, 26 pingat gangsa. Catatan terbaik sebelum ini ialah mereka berada di tangga kelima pada 2009 dan 2011. Di mana pada tahun 2009, 24 pingat emas, 24 perak dan 26 gangsa. Manakala pada 2009, mereka berjaya, 2011 mereka berjaya meraih 23 pingat emas, 23 perak dan 18 pingat gangsa. Pada edisi pertama, mereka gagal meraih sebarang pingat 2001. Kemudiannya memperbaiki pada tahun 2003 dengan 2 emas. Hello, Singapura. Dan 19 pingat emas selaku tuan rumah pada 2005. With a contingent size of 90 athletes, Singapore is led by Chef de Mission Shirley Low Xiao Huan. Singapore's flag bearer is Suhairi bin Suhani. Long jump. Our neighbor Singapore were the hosts of 2015 and will be participating in 11 sports this year. Let's give them a round of applause. Jadi Singapura tuan rumah pada edisi 2 tahun lalu dengan menyaksikan bagi pencapaian Singapura di laman sendiri, mereka menamatkan saingan di tempat yang kelima keseluruhan, berada di belakang kontinjen Vietnam apabila mengumpul 24 pingat emas, 17 pingat perak dan juga 22 pingat gangsa. Sambil edisi kali ini menyaksikan Singapura kerana memberikan tumpuan kepada beberapa acara, khususnya bagi acara table tennis dan pinballing dan juga CP football. A contingent size of 287 athletes, Thailand is led by their chef de mission, Pitak Phonkan. Their flag bearer is Kiwanin Wana Ruimon, an athlete of women's 100 meters. Thailand, ladies and gentlemen, will be competing in all sports except paracycling.
They are also the second largest competing contingent known for excellence in wheelchair racing and also table tennis. Jadi bagi kontingen Thailand, mereka merupakan juara 6 kali dalam 8 edisi sebelum ini. Di mana bermula pada tahun 2003, mereka berjaya meraih 101 peringkat emas diikuti 2 tahun seterusnya dengan 139. Tetapi terbaik selaku mereka tuan rumah 2008 dengan 257 peringkat emas. Dan tahun lalu mereka berjaya, 2 tahun lalu mereka berjaya mengatasi pasukan Indonesia yang muncul juara pada tahun 2014 dengan 95 peringkat emas, 76 perak, 79 peringkat gangsa. Bagi edisi kali ini, mereka mensasarkan untuk muncul juara keseluruhan dan pastinya 100, lebih daripada 107 peringkat emas sebagaimana disasarkan oleh Indonesia untuk mereka atasi. By chef de mission Antonio Miguel Fatima W. Nunes. Timor-Leste's flag bearer is Maria Julieta A. da Cruz Bocchia. Perhaps a small, but definitely mighty contingent of 13 athletes. Let's give them a huge round of applause. Tanpa kelibat Timor-Leste di Singapura. Tetapi kali ini mereka hadir di Kuala Lumpur dengan menyaksikan 13 orang atlet akan membawa cabaran yang diketuai oleh Antonio Miguel Fatima Nunes selaku chef de mission dan pembawa bendera Maria Julieta da Cruz yang bersaing dalam sukan boccia. Vietnam, a contingent size of 138 athletes. They are led by their chef de mission Nguyen Ngoc An. Vietnam's flag bearer, ladies and gentlemen, is Van Cong Li, an athlete of the sport of powerlifting. Bagi kontingen Vietnam, mereka mensasarkan berapa emas khususnya dalam beberapa acara termasuk Vietnam di kolam renang, acara olahraga, track dan balapan dan juga padang, begitu juga dengan weightlifting, chess, badminton, boccia, bola sepak dan juga pingpong. Di mana pencapaian Filipina terbaik sewaktu mereka menjadi tuan rumah dengan 81 peringkat emas. Dan 2 tahun selepas itu mereka berjaya mengekalkan di tangga kedua keseluruhan sebagai pada 2003 dengan 80 peringkat emas. Dan 2015 mereka menghuni tangga keempat di belakang Malaysia dengan 48 peringkat emas. Peringkat emas yang menjadi buruan kontingen Malaysia kali ini. Malaysia bermula dengan cemerlang hari ini dengan 7 emas, sudah pun berada dalam genggaman kesemuanya
menerusi sukan berbasikal dan pemburuan itu akan berterusan selepas ini nanti. Apapun Malaysia pastinya mahu mengulangi pencapaian cemerlang pada edisi 2001 yang muncul selaku juara keseluruhan. Membuat acara sukan menjadi lubuk emas Malaysia pada kali ini. Olahraga misalnya mensasarkan lebih daripada 40 pingat emas, renang 10, bowling 13 emas dan berbasikal. Hanya 3 lagi diperlukan untuk mereka merealisasikan impian 10 emas untuk kontinjen Malaysia. Jadi dengan 103 pingat emas, sebagaimana dikatakan oleh Yang Berhormat Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin, Malaysia mensasarkan untuk berada sekurang-kurangnya di tangga kedua kerana Indonesia dengan 107 emas mereka mahukan juara keseluruhan. Muhammad Aidraimi, Muhammad Najib Turano, Zuhari Ahmad Tarmizi, Muhammad Afiq Afifi Rizan, Muhammad Afiq dan juga Nur Azlia Syafinas Muhammad Zais antara nama-nama yang telah membutirkan kilauan pingat emas untuk Malaysia pada hari ini. Hadirin yang dihormati sekalian, Malaysia, sasaran kita adalah 103 pingat emas. Boleh kita lakukan? We're gonna do this. Selain 7 pingat emas yang sudah pun pasti berada dalam genggaman, Malaysia turut cemerlang dengan 5 pingat perak dan juga 1 pingat gangsa setakat ini. Permulaan yang baik untuk atlet para negara. Kita mengharapkan kesinambungan ini mampu diteruskan untuk hari-hari mendatang. Dengan beraksi di tanah air sendiri, kita mengharapkan rakyat Malaysia sebagaimana dibuktikan pada Sukan C edisi ke-29 lalu. Ayuh kita berikan sokongan kepada wirawati negara dengan atlet lain upaya kerana mereka ingin membuktikan kejayaan dan juga kecemerlangan ini mampu diteruskan. Jadi demikianlah tadi 11 kontinjen yang telah pun melangkah masuk untuk upacara pembukaan perasmian ini. Dengan langkah Malaysia bermula dengan begitu baik, begitu positif untuk meraih kesemua 7 pingat emas di hari yang pertama dalam sukan berbasikal. Biarpun seminggu sebelum acara ataupun pembukaan ini berlangsung, kita menerima perkabaran yang kurang baik untuk atlet para negara yang terlibat dengan kemalangan. Kamu semua atlet para Malaysia yang telah mengharungi segala cabaran, yang telah mengatasi segala rintangan, rintangan fizikal, rintangan intelektual, rintangan yang kami tak boleh nak bayangkan apa halangan yang saudara-saudari mengatasi, atlet para Malaysia kita. I was 14 years old when the accident happened. I thought that life was over that day. But it was only a beginning. Ever since we started,
we've been doubted and bombarded. Those that kept us guarded, in our prayers regarded. Started from the bottom, we made something out of nothing. Went from crawling up to walking, went from walking up to running up the stairways up to heaven. So we could touch the sky's the limit. It's what they say, it's what they say. We offer no apologies, we all out for these. We offer no apologies, we all up in these. Obstacle or competition, both invisible to us. I'm here, I see the victory. I'm here, I taste the victory. I'm here. Gentlemen, a special presentation by extraordinary people and their friends. We are greater together. Give up. It's all right. You can do it. Yes, go on. You can do it. Swimmer and violinist, Dornet Yo Yi Lin. Please welcome Sape musicians, Alena Murang and Stephen Kayang, and bamboo musician Ramlan Koyo. Gentlemen, the all-inclusive Steve Thornton Percussion Unit. Thank you.
gentlemen, Yuna. Tears are dry. She kissed her fears goodbye. She's gonna be alright. If things were bad, they were beyond repair. She was scared. She couldn't handle it. If things were bad, and now she's glad. Can't you tell? She's walking on. Sangat-sangat menarik dari Yuna yang turut menyaksikan deklarasi yang dipancarkan dalam bukan hasil ukilan anak dari Persatuan Sindrom Down Malaysia United Voice yang memaparkan perspektif mereka tentang sukan para ASEAN ini. Pusat Penjagaan Kanak-Kanak Cacat Taman Mega and Farah Sulaiman's Sayang Dancers.
here. At the edge of the morning, a nation is rising, and we see the fight here. At the edge of the morning, the shadows are fading, and I see the light. Ladies and gentlemen, please welcome the President of the ASEAN Para Sports Federation, Major General Osoth Bavilan. Tuan-tuan dan puan-puan, Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Presiden Persekutuan Sukan Para ASEAN, Major General Osoth Bavilan. The Honourable Dato Sri Mohammad Najib Tun Lasak, Prime Minister of Malaysia, Honourable Brigadier General Khairi Jalaluddin, Minister of Youth and Sports, Malaysia, both members of the ASEAN Para Sports Federation, members of the local organizing committee, MASOC, distinguished guests, athletes, ladies and gentlemen, guests, and good evening. On behalf of the ASEAN Para Sports Federation, I welcome each and every one of you who are here tonight to be part of another history, the opening of the 9th ASEAN Para Games, Kuala Lumpur. We all look forward to the excitement and fun as well as the aspiring moments ahead. As we celebrate the gathering of almost 500 athletes here tonight, I wish to extend my special appreciation to the Honorable Prime Minister Dato Seri Mohammad Najib Tun Lasak for your presence and great support in the hosting of these wonderful games in Kuala Lumpur. My congratulations to Malaysia, not only for this great celebration of para sports, but to all the people of Malaysia for the
6 years celebration of Malaysia's independence. To the Honorable Minister of Youth and Sports, Brigadier General Khairi Jamaluddin, and decades the dynamic workforce at MASOC. Our highest gratitude and congratulations for on the great efforts in the organization of the Games, with the highest number of 16 sports, 368 events, and 1,421 athletes, the ASEAN Paralympic families, as well as the 600 million ASEAN community, look forward to many great sporting action and inspiring moment in the next 7 days. My special thanks to all the 11th contingent officials, volunteers, as well as supporters and fans who are gathered here with our common aim of racing together in the celebrating this momentous occasion. To athletes, this is your moment to shine, compete with the spirit of two sportsmen, excite to work with your achievement. Let us rise together, move ahead in the spirit of ASEAN moving together, and make Kuala Lumpur 2017 Games to be member. Good luck and thank you. Terima kasih. Ini kisah seorang insan yang mengajar kami semua tentang kekurangan bukanlah penghalang. Day One, adik aku, sahabat aku, dia yang ajar aku. Kemenangan datang dengan cabaran dan halangan. Dia buktikan bahawa dengan semangat, kesabaran dan kecekalan, tiada gentar melawan arus yang bakal menentukan hari esok. Well, now they're away. Watch out for Mohamed Pousi. He's had a great time. So is the Brazilian Pereira da Silva. Here goes Mohamed Pousi and Yang Yinfei also from China. Great battle between these two. It'll be Mohamed Pousi, the Paralympic champion. Dia kebanggaan aku. Kebanggaan kita semua. Ladies and gentlemen, we now invite the Minister of Youth and Sports Malaysia and Chairman of the Malaysian Organising Committee, Khairi Jamaluddin. Tuan-tuan dan puan-puan, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Menteri Belia dan Sukan Malaysia merangkap pengerusi jawatankuasa pengelola Malaysia Kuala Lumpur 2017, Khairi Jamaluddin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam negaraku satu Malaysia. Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak, Prime Minister of Malaysia, dan Yang Amat Bahagia Datin Seri Rosmah Mansor. Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Deputy Prime Minister of Malaysia. Yang Amat Bahagia Tun Abdullah Haji Ahmad Badawi,
and Tun Jin Abdullah, distinguished guests, athletes and officials of the 9th ASEAN Para Games, ladies and gentlemen. Only a few weeks ago, we were gathered in this stadium to mark the opening of the 29th Southeast Asian Games. And what a games it was. We saw athletes from across Southeast Asia raise the bar for sports in the region. New records were set, new stars were born, and a new generation in all our countries were inspired to rise together. And we are not even close to being done with inspiration. Because tonight, we celebrate the start of 1 week of extraordinary inspiration. Tonight, we raise the curtains for the second part of Kuala Lumpur 2017, the 9th ASEAN Para Games. The athletes that we honor and celebrate tonight are not ordinary. They are extraordinary. Theirs is a story of unimaginable challenge and sacrifice. Where others see disability, they see ability. Where others see obstacles, they see opportunity. Where others give excuses, they persevere. Where others resign to fate, they are masters of their own destiny. When others said no, no, you cannot be an athlete. No, you cannot do sports. No, your body cannot take it. They said yes. Yes, I can be an athlete. Yes, I will succeed. And yes, I am here tonight representing my country. The ASEAN Para Games is not just a sports competition. It is a celebration of the human will and spirit, the grit and determination of staring failure in the eyes and defeating it, the tenacity of pushing yourself beyond limits you never knew existed, the freedom that comes from liberating yourself from physical restrictions and soaring to heights once unimaginable. This is what these fine athletes show us. Every day, they show us that nothing is impossible. They do not just inspire others who are disabled, but all of us. In a cynical world, they speak to our better angels that adversity can be overcome. They remind us that even if we had no control of past circumstances, we can chart our own future. And they are a testament that we really have no more excuses in not becoming the best versions of ourselves. It is because of the powerful impact that our para-athletes have had on our national consciousness that Malaysia is proud to be one of the only countries in the world that rewards them the same as our able-bodied athletes. And we want the 9th ASEAN Para Games to be another glorious chapter in celebrating the extraordinary human spirit here in Malaysia and across Southeast Asia. To all the athletes and officials of the 9th ASEAN Para Games, all the best for the coming days, and continue to inspire us with your achievements. Saudara-saudari sekalian, masih segar dalam ingatan saya tarikh 11 September 2016. Tarikh paling gemilang dalam sejarah sukan Malaysia. Dalam tempoh 24 jam, bukan satu, bukan dua, tetapi tiga pingat emas dimenangi atlet negara di peringkat tertinggi sukan Paralimpik. Kisah Rizwan, Ziad dan Latif sudah menjadi legenda moden negara kita. Bagaimana mereka telah mengatasi segala halangan untuk menjadi juara dunia. Bagaimana sukan para yang kurang dipandang kini menjadi tumpuan orang ramai. Bagaimana atlet para tidak lagi dilihat sekadar atlet kurang upaya atau atlet biasa, tetapi atlet dan insan yang amat luar biasa.
malam ini kita raikan mereka semua. Bukan hanya yang sudah mencipta nama, tetapi juga yang baru mengorak langkah untuk mengukir kejayaan. Mereka adalah wira dan wirawati kita. Di bahu mereka tergalas impian, terpancar sinar kekuatan serta cahaya kegembiraan untuk negara yang dilanda kesedihan beberapa hari terakhir ini. Usaha atlet para mengatasi kekangan fizikal atau intelektual mengingatkan kita bahawa tiada apa yang boleh menghalang semangat nurani yang ingin menggapai cita-cita. Walaupun berhadapan dengan cabaran dan rintangan yang tidak dapat kita bayangkan, mereka tidak pernah menyalahkan takdir. Mereka tidak pernah mengeluh di tepi gelanggang, membiarkan kehidupan berlalu pergi. Namun mereka terus mara, terus berjuang, menjadi pedoman kepada kita semua untuk menjadi bangsa yang tidak pernah kenal erti kalah, tidak memberi 1001 alasan dan terus berani mendahagakan cita-cita besar. Biarlah sukan para ASEAN ke-9 ini menjadi bukan hanya medan temasya sukan, tetapi sekali lagi seperti mana sukan SEA yang baru berlalu ini menjadi satu pentas yang menyatukan negara kita. Bersatu dengan semangat juara, bertunjangkan inspirasi dari atlet luar biasa dengan keyakinan yang tinggi, semangat yang padu membawa kita menuju ke puncak kejayaan gemilang selama-lamanya. Negaraku! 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 Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ladies and gentlemen, please welcome the Federation and Edition flags. Carried by the Royal Malaysian Navy. Leading them in are Malaysian sporting legends. Muhammad Kasseri Osman. Perlawanan rasuh ini akannya dimulai oleh Muhammad Kasseri Osman yang merupakan pemenang piala gangsa di Barcelona pada 1992. Seoul 1988 and Barcelona 1992. Nabila Ahmad Sharif, Sportswoman of the Year 2010. Chok Khon Phat, Silver Medalist, Barcelona 1992. Norhayati Sarno, Sportswoman of the Year 2009. Xiao Li Chan, Bronze Medalist, Beijing 2008. Felicia Mikat, Sportswoman of the Year 2015. Sportsman of the Year 2008 and 2010. Hemala Devi Enukuti, Sportswoman of the Year 2011 and 2013. Faridol Masri, Sportsman of the Year 2006. Siti Nurlasah Muhammad Arifin, Sportswoman of the Year 2014. Tidak ada yang lama, tidak ada akan yang baru. Jadi mereka inilah sebenarnya yang merintis kejayaan anak-anak muda Malaysia dalam sukan Paralimpik untuk bergelar juara atau pemenang piala emas dan juga juara dunia. Kerana sebelum ini mereka membuktikan di sukan Paralimpik, khususnya bagi Muhammad Khosairi Osman dalam acara olahraga, dalam acara lompat tinggi B2. Sewaktu beliau menyertai sukan Olimpik di Barcelona 1992. Begitu juga dengan P. Mariapan yang berjaya meraih pingat gangsa
dalam dua temasya Sukan Paralimpik di Seoul 1988 dan juga Barcelona 1992 dalam acara weightlifting, di mana beliau telah memberikan, membuka sinar untuk anak-anak muda kerana kejayaan mereka merintis bukannya mudah, tetapi dengan berkat kesungguhan dan juga pengorbanan yang mereka lakukan. Dan sekarang ini kita dapat melihat atlet para Malaysia berada di mata dunia. Kita ada pemenang pingat emas Sukan Paralimpik. Kita ada juara dunia dalam sukan para ini, yang dibuktikan oleh tiga anak muda, dua dari Perlis dan seorang dari Selangor. Kita mengharapkan kejayaan yang mereka rintis pada ketika itu mampu diteruskan dan ada kesinambungan yang akan dilakukan oleh Majlis Paralimpik Malaysia secara khususnya. Bendera federasi dan juga bendera edisi 2017 akan dinaikkan. Sembela disaksikan oleh jagoh-jagoh sukan para negara yang telah pun mencipta nama sebelum ini. Ladies and gentlemen, to declare the games open, the Prime Minister of Malaysia, Yang Amat Berhormat, Dato' Sri Muhammad Najib Tun Abdul Razak. Tuan-tuan dan puan-puan, majlis dengan segala hormatnya menjemput Perdana Menteri Malaysia, Yang Amat Berhormat, Dato' Sri Muhammad Najib Tun Abdul Razak, untuk mengisytiharkan Sukan Para ASEAN ke-9 Kuala Lumpur dibuka dengan rasminya. In the name of Allah, I declare open the 9th ASEAN Para Games, Kuala Lumpur 2017. Ladies and gentlemen, leading the athletes in the oath-taking, please welcome Malaysian powerlifting champion, Sharifah Rauza Said Akil. Para hadirin sekalian, untuk mengetuai bacaan ikrar bagi mewakili semua atlet, majlis mempersilakan jagoh powerlifting Malaysia, Sharifah Rauza Said Akil. In the name of all the competitors, I promise that we shall take part in the 9th ASEAN Para Games Kuala Lumpur 2017, respecting and abiding by the rules which govern them, committing ourselves to a sport without doping and without drugs, in the true spirit of sportsmanship, for the glory of sport and the honor
of our teams. And leading the officials, please welcome Mr. Teo Kian Ju, Technical Delegate for Badminton. Dan bagi mewakili semua pegawai, dipersilakan Encik Teo Kian Ju. In the name of all the judges and officials, I promise that we shall officiate in the 9 ASEAN Para Games Kuala Lumpur 2017 with complete impartiality, respecting and abiding by the rules which govern them in the true spirit of sportsmanship. Here to commence the lighting of the torch, please welcome Malaysia's champions. Sihin Sanawi, archery bronze medalist, London Paralympic Games 2012. Muhammad Afiq Afifi Rizal, bronze medalist, World Paracycling 2017. Krishna Kumar Haridas, 400 meter, silver medalist, 8th ASEAN Para Games Singapore 2015. Siti Noradia Ismail, athletics bronze medalist, Rio Paralympic Games 2016. Freydan Dawan, 400 meter freestyle gold medalist, Asian Para Games Gwangju 2010. Perkejuhan Anadi bawa masuk atlet-atlet para negara yang telah pun mencipta nama di pentas antarabangsa, antaranya Hasin Sanawi yang merangkul pingat gangsa di Sukan Paralimpik di London pada 2012, Muhammad Afiq Afifi Rizan merangkul gangsa dalam Sukan Para Dunia bagi berbasikal pada tahun 2007 pada tahun 2017, dan Krishna Kumar Haridas pingat perak 400 meter di Sukan Para ASEAN Singapura 2015. Begitu juga dengan Siti Norada Ismail, pingat gangsa di Rio dalam Sukan Paralimpik Rio 2016, dan Faidan Dawan 400 meter gaya bebas pingat emas yang diraihnya di Sukan Para ASEAN di Guangzhou 2010. Ladies and gentlemen, via human effort, a segment of the torch ring is ascending to complete the Spirit of Unity cauldron. Together, we have the ability to enable and enrich each other to even greater possibilities. We are one.
sudah pun dinyalakan. Dengan kini secara rasminya perjuangan bagi atlet-atlet para ini akan bermula pemburuan pingat emas. Dan kita pastinya akan mengharapkan kontinjen negara akan terus cemerlang. Selepas hari ini Malaysia sudah pun memiliki kilauan 7 pingat emas. Begitu juga dengan 5 perak dan juga 1 pingat gangsa. Dan kejayaan itu sesungguhnya tidak datang dengan mudah. Selain keupayaan para atlet kita, kita juga mengharapkan para penonton dan juga rakyat Malaysia turut serta memberikan sokongan. Datanglah beramai-ramai bagi kita menyemarakkan semangat juang mereka untuk merealisasikan impian, bukan impian tetapi kenyataan 103 pingat emas dan mungkin lebih mampu dihasilkan sebagaimana yang dilakukan oleh atlet dalam Sukan C Kuala Lumpur 2017 edisi ke-29. Kesinambungan itu seakan berterusan. Jadi hari pertama melakarkan satu langkah kanan untuk atlet negara dengan 7 emas, satu kejayaan, tetapi kejayaan bukan saja untuk 7 pingat emas hari yang pertama. Kita mengharapkan lebih banyak lagi mampu dihasilkan selepas ini. Ladies and gentlemen, we would like to thank all of you for attending our event this evening. Over the next 7 days. Baiklah, sampai di sini kita mengharapkan bahawa semaraknya bagi api obor ini akan berterusan. Jadi sampai di sini kita kembali semula ke studio IBC bersama Azan Mubin dan juga Jet Sukitli.